Hello guys and welcome back to my channel. Before we start the video, please subscribe to my channel and follow my other social media account. Kasupada border kita tadi dengan ibunya. Asung nak tamat ni yang murah murah ko. Border kita ramah ramah ni mana kita sedi ibunya dengan tau. Yang cuy panis sok hatu deh. Dal paling apa lah? Cuy panis una sok cok. Lagi mana tu ada yang cinga baring kapal pacar nak sok cok, langsung nak datang ni amo, panggil dang lipat sok cok. Tak gimana ya cinga dokan kita oh misa nak tanya tak kacem tiba bijak orang mengkujana tungjana ini gimana cinga tak kik gimana sih yang sekahamo. Tidak oh gesak pon ay gesok cari nak tahu nak sumpah nak tamat kan misot kan nak sumpah kamu yang nak sumpah nak tamat kan karung gre yo dokan yang bisung dia nok kasakot naya. Kemukul mana nak song? Biar mana tak kira tak tuk po. Ya, main dah luar nak? Main. Oh, yang orang cakapkan. Ada. Mutu dat. Nak song? Ada. Majid. Ya, saksin kah ke bahasa ke bahan. Hmm. Ba. Alam tak sih tak? Enggak perlu sekarang kau boleh makan. โอเคมีคนเดียวเขาค่ะมาตรงนี้หนูก็ต้องบอกเขาเลยค่ะว่าเขาจะไปซะนั่นนี่รักเขาไหมรักเขาใช่ไหมโอเคมีคนเดียวเขาค่ะฝ่าที่อันนั้นอันนั้นยืนนะอาบิถ้าที่มาก็ไม่ได้ดีใช่ไหมเราพาไปไหนพาไปอุ้มบ่ามาก็ไปนี่ไม่ใช่ยืนทางตรงกันมา
Yeah, what's the name of the house? I'm going to go to the house. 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 Đâu ya chủ đề là màu mi chẳng nó đánh tắc tộc à ya nó à đi mua là sinh dọc số dọc nằm phía dài mừng ạ tắc lê chỉ đặt tiền đi ba This is the end of the video guys, thanks for watching.